Hi guys, hari ni dia nak review satu perfume Kato yang tengah virus sekarang, Blank. Dan boleh dengan budak office Dan, nama dia Najwa. Nanti Dan akan tag dia dalam description post Dan. Okay? Okay lah, inilah dia perfume Kato, Blank. Okay, extract sweet meta. Okay, Dan tunjuk dia punya appearance dia. Okay, dia boleh tahan 60 hari. Macam ni lah. Bentuk kotak rupa roman roma. Okey lah, inilah close up dia. Macam kau boleh tengok. Okey, daripada Japan Technology. And then bila kau kurang daripada kotak macam ni lah roman . Dia macam glitter-glitter warna hitam. Orang panggil macam kalau arang pun ada orang roman ni. Itulah. And then ni bila Dan buka dunia cover tu, and then buka je penutup tu, dia ada sealer. Korang cabutlah sealer dia and then pasang balik lah. And then ya, betul macam Dan cakap tadi, kalau macam kelarang dia agak cair sikit. Macam ni lah. And then okey lah, dia datang sekali dengan pelekat double side tape. So korang boleh letak kat bawah base tu, dan korang boleh lekat kat mana-mana. Macam aku letak kat aku punya armrest lah, ada tempat storage air tin, letak air. So macam korang ada orang lain, kawan aku tengok dia letak dekat atas dashboard lah. Macam tu. Okey lah, tu je lah review Dan kali ni pasal Blank perfume Kato yang tengah viral sekarang. Okey, wangi yo. Okey, tu je lah, bye.